site yang cantik, macam building yang cantik, dari sisi ada banyak turis datang, so makin maju lah Malaysia. And semua orang friendly lah kat Malaysia bandingkan negara ASEAN lain yang saya experience lah. Kalau saya, saya lagi suka pasal saya suka pasal Malaysia dan pasal makanan. Yang pertama, Malaysia banyak jenis makanan. Ada makanan orang Melayu, ada makanan orang India dan ada makanan orang Cina. Okay. Kalau saya, saya suka tempat pelancongan dia. Setiap negeri tu ada kawasan pelancongan masing-masing. Contohnya kalau dekat Perak, dia ada Pulau Bangkut, Pulau Batik. Kalau dekat Melaka, dia ada Kota Formosa. Macam-macam setiap negeri tu ada tempat pelancongan dia masing-masing. Basically, what I like about is Malaysia is here the people are very good and their hospitality. People are very nice. They are not like extremist. They used to be like friendly. If you cross the road anywhere, they will talk nicely. Malaysia ni banyak pengangkutan, banyak pengangkutan awam lah. Senang bekerja. Tak payah naik kereta untuk pergi ke kerja, takut sesak kan. Senang naik pengangkutan awam. Malaysia, banyak orang lah. Malaysia ramah. Kalau tanya orang negara pun, dia kata orang Malaysia ramah. Terus dia makanan dia. Makanan dia nasi lemak dia pun banyak. We live together so we can learn about other cultures, same like Malay, Indian, Chinese. We can know each other. Bangsa berbilang kan, kita tahu. Keharmonian dia. Keharmonian, tak ada orang yang kacau, luar.